Info selamat pagi. Okey, nama kumpulan untuk kali ini daripada JPRB 1. Nama kumpulan adalah Jejak. Nama organisasi Dewan Bandaraya Kuala Lumpur 1. Alamat Jabatan Perancangan Bandaraya, Negeri Bukit 1, Jalan Raja Laut, 0350 Kuala Lumpur. Nombor telefon 2617-9845, nombor fax 2691-0144, email fahimi@bkl.gov.my. Tarikh kumpulan ditubuhkan 3 April 2019, bilangan ahli ada 7. Nama projek Jejak Fund. So, keterangan projek adalah pengesanan fail pembangunan yang efisien dan sistematik menggunakan QR Code. Okay, bidang inovasi adalah inovasi penyampaian perkhidmatan. Kategori inovasi adalah penambahbaikan. So, permintaan tarikh siap projek dijangka 31 Julai 2019. Alright. Good. Alright. Good.